Tutorial log masuk Microsoft Teams dengan menggunakan Edge browser. Microsoft Teams merupakan one-stop center hub pendidikan yang memudahkan urusan pembelajaran abad ke-21 secara online dengan pelbagai fungsi seperti communication, collaboration, chat, meet, assignment dan pelbagai aktiviti pembelajaran abad ke-21 yang lain. Tutorial kali ini menunjukkan bagaimana kita menggunakan Microsoft Teams dengan hanya menggunakan browser Microsoft Edge sahaja. Buka Microsoft Edge dan search Microsoft Edge download untuk versi baharu atau menggunakan sebarang browser seperti Google Chrome atau Mozilla Firefox. Install Microsoft Edge versi baharu ke dalam komputer anda. Untuk menggunakan Microsoft Teams dengan Edge, anda perlu membuka New in Private window bagi mengelakkan sebarang konflik dengan akaun yang telah sedia ada dalam komputer anda. Klik ellipsis atau 3 dot di bahagian kanan atas, klik New in Private Windows, kemudian type office.com di bar URL dan tekan Enter. Klik Sign In, masukkan email ID MOEDL dan klik Next. Kemudian pada paparan Google, masukkan ID yang sama. ID ini ialah akaun G Suite for Education yang telah diasosiasikan dengan khidmat Office 365. Klik Next dan masukkan password. Jika tidak tahu password, sila hubungi guru ICT atau admin Google Classroom sekolah anda. Apabila keluar pesanan confirmation, klik Yes sahaja dan tada! Kita telah masuk ke ruangan Office 365 akaun kita. Klik pada ikon Teams dan kita telah berjaya log masuk ke Teams dengan menggunakan Microsoft Edge. Tidak perlu untuk install aplikasi Teams di komputer. Namun begitu, aplikasi Teams di komputer lebih banyak features menarik seperti Meet Virtual Background dan lebih memudahkan kita dalam penggunaan Microsoft Teams kerana aplikasi tersebut akan mula secara automatik apabila kita on komputer kita. Sekian dahulu tutorial kali ini. Mohon like dan subscribe untuk memudahkan anda melihat video tutorial yang akan datang. Sekian, terima kasih.